Okay, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so sekarang ni adalah video part 2 eh. Okay, part 2 kita nak cantum eh. Kita nak cantum. Okay, baik. So, pertama sekali kita akan jahit bahagian ni. Kita akan jahit sini. So, kita akan jahit sini. Okay, jom kita pergi dekat mesin jahit. Okey, jom kita jahit eh. Jom kita jahit. Okey, boxer yang paling mudah eh, yang paling senang. So yang Awi tunjuk malam ni kan, baru yang orang kata apa, sejenis. Ha, sejenis, ada banyak jenis lagi. Okey, bismillahirrahmanirrahim. So yang mula-mula sekali yang ni kita nak jahit yang ni. Yang ni Awi panggil kantung lah, senang lah. Sebab apa? Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita letak ni. Tak, Abi letak satu tapak ya. Abi letak satu tapak saja. Okey, so matikan dia. Okey, lepas tu kita terus ambil hak sebelah lagi. Terus ambil hak sebelah lagi, kita jahit macam tu. Mati. Okey. Nampak? Senang. Senang. Awi kata, kalau Awi kata senang tu, insyaAllah. Memang senang sungguh lah. Haa. Hak susah tu, pasal tak buat. Kalau tak buat, dia memang dia susah lah. Kan? Kalau dia tak buat, yang ni kita panggil praktikal. Kita kena buat. Kalau kata, ish, kalau nak buat tu susah. Kalau nak buat tu ni susah. Haa. Kalau dia kerja tanya yang tu buat pun tak, memang susah lah. Jangan kata dia. Okay. Lepas tu, ni depa dua akan bertangkup lagu ni lah. Lepas tu dia ada lagi satu game bola macam ni kan. Tu biasalah eh. Okey, ni bukan lolak lah. Ni bukan lolak nak cerita bagi. Hak ni kita belajar. Kita belajar. Kita ada family, kita ada anak, kita ada suami. Okey, baik. Mari kita tengok dulu. Yang ni. Yang ni kita nak jahit bahagian ni. Okey, so macam mana kita nak buat? Okey, satu kita letak dia kat bawah. Kita letak dia kat bawah. Okey, nampak? Macam tu kan? Lepas tu yang ni kita letak atas dia. Letak atas dia lagu ni. Lepas tu kita ambil satu lagi. Kita letak atas dia. So, dia ada tiga apa semua. Lepas tu, kat bawah biar ambil dulu. Kita pemati dulu tau ni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bagi kerap sikit. Lagi takut lagi. Bismillah. Lagi takut lagi. Bismillah. Lepas tu lah cara dia. Okey, mana dia? Ambil. Cari balik. Tau ni. Okey, letak tau ni pelan-pelan tu. Jangan duk tarik. Layan saja. Okey. Lepas tu hak ni lah Awi kata. Mesin Awi ni. Awi guna mesin jahit lurui. Walaupun jahit ikan getah ke apa ke dia boleh. Pasal apa? Panggil lah abang hak repair mesin tu. Suruh dia adjust buat. Kata kalau jahit kain bergetah pun boleh. So dia insyaAllah dia akan jadi elok eh. Okay, jalan lagi jalan. Jalan. Okay, berhenti sat. Sampai tang. Orang kata tengah-tengah tu berhenti sat. Okay, lepas tu kita perbetul balik. Ambil hak ni. Ni kita pegang hak tengah. Okay. Okay. Lepas tu kita pegang hak satu lagi. Ha, bagi mereka kembang tiga tu. Ha, nampak tu. Allah, Masya Allah. Tadi kalau kita tengok kan, kita pun naik takut. Tengok kepada pola dengan melengkung dia kan. Tapi bila kita jahit, kan, dia tak ada masalah. Dia dengar. Dia cakap kita dia tolong. Pula kita dia sama elok gitu. Ha, sampai ke bawah tu dia. Ha, lepas tu Abi kata senang. Okay. Baik dah. Siap satu. Okay. Lepas tu lo ni nak buat lagu mana pula. Nak jahit sebelah sini. Okay. Mah. Part ni lah yang syok tu. Kadang-kadang kan dia macam terapi minda. Okay, so kita nak jahit lah ni kan. Kita nak jahit sebelah lagi ni. Hak ni pun ada gulung ketayap. Tu dia gulung ketayap. Nampak eh? Gulung ketayap ni sampai rapat. Sampai rapat. Okay, so kita nampak tak? So yang ni bahagian kantung hak sebelah lagi. Okay, baik. Buka dulu lagu tu. Ambil hak sebelah lagi. Ambil hak sebelah lagi ni. Gulung siap-siap ketayap ni. Orang perempuan ada taik ketayap. Orang lelaki pun ada ketayap. Nampak tak lu gulung? Ni kalau tak mau panggil ketayap, kita panggil apa? Laksam pun tak apa. Okey, baik. Nampak? Okey. Lepas tu kan, kita letak tu ni. Letak tu. Letak tu. Letak lu tu. Wah. Letak lu tu. Nampak tak? Laksam dua. Ketayap dua. Okey, boleh lah apa pun. Lepas tu ambil hak sebelah lagi. Apa tengok, apa tengok, apa tengok. Elok, elok. Ambil hak sebelah lagi tu.
tangkuk tang ni. Ha, semalam hak duk tanya dalam Facebook ni benda lah ni. Okey, ada hak kata buat macam-macam lah kata. Buat apa pun tak tahu. Ada hak sebut betul pun ada. Ada hak sebut macam-macam. Nak tergelok pula tapi Awi tak jawab apa. Okey. Lepas tu jahit satu. Tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah lagi. Okey. Lepas tu ni. Betul lah. Nampak ni. Biar ketayap duduk dalam tu. Okey. Bukan takat mencik saja. Bukan takat masuk je ada ketayap mencik pun ada. Okey. Nampak? Berhenti dalam tengah. Apa-apa berhenti. Okey. Lepas tu sampai kat hujung ni. Nampak ni. Sampai kat hujung ni. Betul ketayap tu duduk elok-elok. Ambil hat tengah tu. Sama aja proses dia. Dia ni. Kita pun betul dia. Tak apa. Tahun ni dia lambat sikit tak apa. Sebab kita nak belajar nak kegelut pergi mana kan. Bukan kita nak buat jahitan pukal. Okey. Janji jahitan kita cantik. Okey. Jalan lagi. Okey. Lepas tu. Ni. Ambil hat ni. Letak kat hujung ni. And pastikan dia okey-okey sajalah. Okey, memang dia agak sukar sikit. Jangan nak sebut Allah payahnya. Jangan sebut begitu. Dia sukar sikit. Benda apa pun, kerja apa pun, dia memang akan ada lah sikit kan. Okey, walaupun dia rumit pun mana pun, insyaAllah kita buat dia. Kita buat dia, kita pegang dia, mesti boleh buat kan. Okey, nampak tak? Okey, lepas tu, jalan lagi sampai dekat hujung. Okey. So nampak kan? So dia jadi macam ni. Dia jadi macam ni semalam yang Awi cerita tu. Nampak? Okay, so kalau anda jahit pun pastikan dia jadi lagu tu. Pastikan dia jadi lagu tu dulu. Okay, so lepas tu apa yang kita nak buat? Okay, baik. So lah ni dia dah jadi macam tu. Dan ketayap duduk kat dalam. Okay, apa yang kita nak buat? Okay, bismillahirrahmanirrahim. So kita kalih dia lah. Kita kalih dia. Okay. So, kita kalih dia. Tengok lah. Magic. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak? Kita ambil kot dalam tu. Tu dia. Okay. Sebab tu Abi kata seronok menjahit ni. Kan? Kita buat-buat jadi. Dia satu keseronokan eh. Okay. So, yang ni. Tu bahagian kantung dia lah. Abi panggil kantung lah ni. Hak ni kalau kita tengok daripada sebelah dalam. Sebab tu apa yang cara Abi ajak ni. Kita tak mau. Kita nak simpan basi tu. Kita nak simpan basi. So, bila kita simpan basi tu kan. So, kat jahitan kita tu dia jadi kemas. Okay. So, dia tak ada lah orang kata apa. Nampak benang dek tepi tu. Okay. So, tu cara dia hak satu. Okay, baik. Langkah kedua kita nak buat apa? Langkah kedua. Okay. Kita nak pi jahit dia punya tu. Jahit sisi dia. Kiri dan kanan. Okay. Nak tengok ke? Okay. Jom. Okay. Baik, untuk yang orang kata apa? Yang sisi ni kan. Awi guna mesin jahit tepi 5 benang. Ha, mesin ni dia sekali. Kalau kata kita geng-geng jahit ni kan, memang kena ada impian nak dapatkan mesin ni. Bismillahirrahmanirrahim. Dapatkan impian pula. Kita kena impi lah untuk dapatkan mesin ni. Sebabnya kan, mesin ni kalau kata berangan nak buat ready made dia memang apa kata apa? Memang laju lah. Memang boleh target punya lah. Okay. Memang boleh target sangat-sangat. Okay. Tu. Lepas tu kita macam tu. Lepas tu kan. Apa nama adik yang servis mesin dia kata. Kerat kot tu. Dia kata jangan duk buat pemain kot ni. Tu dia pantang lah kan. Dia cukup marah kalau kata kita jahit, kita main depan balik. Okay, nampak tak? Tu so jahitan dia macam tu. So jadi dia, jadi cepat lah kerja kita. Tak ada lah kita nak pi 2-3 kali mangkit kan. Okay, so macam Awi pula. Awi kan adalah, Awi suka jahit ni, tunjuk kan, ajak. So jadi Awi perlukan sesuatu yang cepat untuk Awi buat kerja. Okay, baik. So kita jalan je. Dan patutnya malam ni Awi nak tunjuk mesin yang apa, mesin interlock tu. Tapi tadi terai-terai mampu hisuk kena marah dengan Cik Toh. Terai-terai tadi butui benang dia. So tak boleh tunjuk. Jadi malam ni Awi akan tunjuk guna apa, guna mesin Brothers untuk Cik Toh. Okay, so siap dah dia punya pinggang. Apa tak? Sebab tu dia kata mudah.
Okey, baiklah ni kita nak pi buat. Okey. Kita dah cantum dah kiri kanan dia kan. Nampak? Senang. Ha, senang. Lepas tu lah ni kita nak bubuh ni dia punya kelangkang ni. Ha. Awi pun sebenarnya Awi pun tak apa Awi pun tak mahir, bukannya Awi duk apa pakar jahit seluar lelaki dah kan. Awi pun tengok dekat YouTube Amerika punya tu. Kan tengok depa jahit, ui syukur syok. Okey baik. So yang ni pun sama juga kaedah dia kan. Tapi Awi nak tunjuk kita jahit sebelah ya aku tu dulu. Okey. Hak ni pun sama juga cerita dia macam tadi. So kita letak lah ni. Kita letak lah ni kan. Letak. Okey, dia akan tiga juga, tiga keping juga. Ah ha, macam itulah juga. Sebab dekat cawat kantung dia tu tiga keping. Dekat celah kangkang pun tiga keping juga kita nak jahit. Okey, so ambil ni. Jadi kita tanda. Kalau kata kita duk tanda ni kan, minta tolong sangat-sangat. Jangan duk tanda besok-besok, duk pergi apa kacip sampai setengah inci bokpo. Cukup untuk biji mata kita yang tengok. Yang rosak kain tu. Okey. Lepas tu jahit. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, Abi pun ni lah. Abi akan jahit belah ni dulu. Lepas tu Abi akan jahit belah sana. Tak apa, lambat pun. Kan, janji kita jahit tu betul. Lagu tu lah. Eh? Ajaklah diri agar bersabar bila kita nak buat sesuatu tu, bersabar. Okey, jangan duk kira nak bagi cepat siap ya. Herot petot sikit pun biar bi. Tak apa eh, aku yang nak pakai, jangan buat kelaku lagu tu. Dia akan lekat sampai bila-bila. Kalau berasa sengit, buka tetah. Ha. Okey, jalan. Okey, kadang-kadang ni kita buat-buat-buat ni kan. Okey. So kalau apa nama apa anak buah lelaki ramai, boleh buat. Okey, kita nak buat macam mana? Ada, tak apalah, ada duit kita bagi saja. Kalau hak tak ada duit, anak buah ramai kata, okey ni. Ni apa mak ngah jahit seluar eh. Jahit seluar jahit seluar beksi pula dah tengok cakap buluk lak. Mak ngah jahit seluar boxer ni, hampa nak mah RM18. Buatlah lagu tu kan. Tak ada masalah. Okay eh. Bukan semua benda. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Jek. Sambil sembang tu. Kena jek lagi tak siap. Okay. So kain ni dia memang syok lah. Kain. Kalau tanya kain nak beli dah mana. Puan beli dekat Soda Bloom. Eh. Soda Bloom. Pergi tengok kat Facebook Awi tu. Okay. Awi saja je bagi peluang untuk. Apa nama. Untuk dia. Beriklan kat situ. Okay. Okey baik, assalamualaikum. Tengok lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Ha ni cara ni. Dia boleh buat cara ni. Kalau tak mau pun boleh buat cara satu lagi. Okey baik, untuk malam ni nak ajak cara ni. Sat lagu mana ah? Sat lupa ingatan. Okey, ni lupa ingatan pula dah. Okey, so yang ni kan. Ah okey, gini letak macam ni. Okey. Hak ni letak lagu ni. Betul ya? Ah betul. Lepas tu kan, kita nak jack dia. Kita nak jahit dia ni. Okay, kita ambil dulu hak tengah. Ambil dulu hak tengah dia. Kain ni sedap pakai tau, lembut eh. Awi suka beli dekat ni. Awi suka beli dekat apa? Nama apa? Susu, Suhada Gat. Okey. Mana dia ni? Ha ni. Hak ni kan. Okey, ni betul. Ha ni tang ni. Okey. So kita boleh kita peniti dulu. Apa tengok elok-elok. Senang saja. Ni cara nak bawa sorok. Dia punya tu. Dia punya apa. Okay. Ni kita terpaksa lah. Ni gulung dia. Gulung dia. Okay. Senang saja. Awi saja buat-buat lambat. Sebab Awi nak bagi anda faham. Okay. Ha, ni. Buh tang tengah dia. Nampak tu. Senang saja. Ni cara kita nak buat sorok. Buat sorok apa? Nak buat sorok dia punya. Basi. Boleh eh. Tak mau buat sorok pun boleh. Ikut suka lah. Eh. Benda ni senang saja. Kan. Kalau kita boleh belajar hak Evan, kita buat Evan. Ni. Okay. Ni baju budak-budak pun kalau kita jek lebih kurang lagu ni. Ya juga. Nampak lah. Okay. So letak tuan tu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Lepas tu apa? Lepas tu pedoh lah. Orang Kedah dia panggil pedoh. Okay. Nampak lah. Macam kita jahit apa tu. Ikan bantut lah. Bantut.
Okey, jalan, Jek. Okey, seronok Jek ni. Dia terapi. Dia terapi minda. Ha. Yang penting lah kalau nak buat boksa ni, dia kena kain tu mesti meri. Kalau tak meri, kalau dia tak berapa sedap lah. Okey, nanti kita Awi ajak buat seluar Tok Wan pula lah. Tok Wan mesti suka pakai lah. Dia nak pergi masjid kan. Eh, nak naik motor kan, kadang-kadang apa, duk pakai kain pelikat tu, dia boleh pakai. Dia, kita buat ni boxer Tok Wan tu, dia tak panggil boxer sangat, dia panggil short. Okay, jalan. Lepas tu, ni nak dah sampai lah. Lepas tu, Abi kata senang. Mudah sangat eh. Okay, ni perbetul je basi dia. Perbetul, okay. Lepas tu, jalan. Okay. InsyaAllah lah, start esok dah dapat dah ilmu ni. Buat lah. Okay, buat. Okay, lepas tu buang dia punya tu. Okay, sulur ni nampak dia macam gulung apa, aku pun takut tengok. Nampak tak? Okay, baik. So, jom kita pergi kat meja. Okay, cuba tengok. Ni nak kata oblong ke? Nak kata apa ni? Ya Allah, Tuhan ku. Okay. Nak kata roti john, roti john. Boleh lah roti john, roti john eh. Cokok belah ni, cokok belah ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, tengok eh. Tengok lah perempuan. Okay, macam mana kita nak buat. Okay, kalau kata kita pakai kain meri, dia cukup mudah tau. Dia cukup mudah. Yang ni adalah jahitan cara untuk apa, teknik kita nak buat sorok dia punya basi. Ya, teknik dia punya, kita nak sorok dia punya basi. Okay, nampak? So, ni daripada sebelah dalam. Okay. So, ni sebelah dalam. Nampak? Basi dia tersorok, puan-puan. Tersorok, puan-puan. Okay. Baik. Nampak? Okay. So, tak apa hak tu. Okay. Baik. So, kita kalih kot luar. Kita kalih kot luar. Okay. So, sekarang ni dah tiba masa dia. Okay. So, kita ada apa? Kita nak tinggal apa? Kita nak jahit kaki dia ni dengan kita nak bubuh getah pinggang. Tu dia. Okay, nampak ni seluar ni. Kalau kita pakai kain ni. Okay, sebab Abi nak tarik. Tu. Sampai. Tak, aku nak pakai cik sikit lagi. Nak pergi nampak punya meri dia boleh pakai tu. Nampak dia? Tu. Nampak tu? Pergi cari suhada agak. Okay, kalau nak buat seluar ni, dia kena buat kain dia lagu ni. Ya, ni. Pergi getah. Tu. Meri lah. Okay, baik. Sekejap lagi kita pula pergi pakai. Jangan kita pula pakai. Okay. So, dia jadi macam ni. Okay. Ni. Okay, lah ni kita nak tengok getah bulok. Okay. So, getah dia pun sangat cantik. Okay. Cantik dan banyak Awi pun jadi penyakit juga. Penyakit juga suka beli getah. Beli getah ni kat setahun lah kot. Tapi tak guna lagi. Lu hak depan tu serok-serok tu jangan hak tu aroma terapi. Apa tu kan Jik. Okay. Getah kalau pink. Cantik. Ni blue black. Okay. So hitam tengok. Memang segak lah. Eh, dia ada macam-macam ada lagi. Awi tak jual tau. Awi tak jual. Jangan duk tanya Awi berapa-berapa kau. Awi tak jual. Kalau nak beli, pergi beli dekat. Dekat Suhada Guts. Okay. So yang ni nampak lah. Cantik kan. Okay, baik. So yang ni, okay, kita tengok macam ni lah. Apa, jangan kata apa tau lah. Sebab apa, hak belakang ni memang naik atas sikit kan. Sebab jubung pun congit. Punggung pun congit kan. Okay, baik. Orang lelaki, orang perempuan semua ada punggung kan. Okay, so kita tak tentu. Kita tak tentu. Okay. Untuk getah ni, dia kena kurang lagu tu. Nampak? Nampak tak? Getah ni. Okay, kalau Abi tolak pergi ke tepi kan. Okay. So, nampak? Ni. Lebih kurang 4 inci ya. Berapa pun kata-kata seluar ni main ke sini, kita kurangkan dia 4 inci. Okay? Okay, baik. Jom. Kita nak pergi jahit getah ni. Okay, untuk jahit getah ni, Abi nak bawa anda jahit menggunakan mesin portable. Okay. Baik, so lah ni kita nak cantum getah dia dulu lah. Okay, kita nak cantum getah. Dia bukan tak boleh guna mesin biasa pun boleh. Tapi dah Awi ada ni kan, Awi gunalah ni. Okay, Awi letak dia bagi selisih macam ni. Okay. Bagilah lebih setengah inci pun tak apa. Okay, buka. Senang sangat perempuan. Okay, lepas tu kita letak kat sini. So, kita, okay.
bagi dia tenggelam kat situ. Okey, lepas tu kita pakai nombor 3. Nombor 3 dia jahit zigzag. Zigzag. Okey, so abis jalan ni, bismillahirrahmanirrahim, abis buka yang paling kasar. Okey, kemudian abis double balik, abis pusing. Pusing kat sini. Okey, abis pusing. Letak lagi sekali. Okey. Benang kita potong dulu. Okey, lagi sekali. Pusing. Sebab tu benang dia kena hitam. Okey. Sebab abi buka dia jarang kan. Jarang. Okey, slow sikit balik. Lepas tu kali lagi sekali. Sebab kita nak bagi dia apa? Dia tahan lama. Tu. Okey. Lepas tu kat sini pun ada pemotong dia. Okey, kalau nampak. Nampak tak ada? Mari tengok tu ni sikit. Nampak jelas elok tak zigzag ni? Nampak tak? Nampak. Okey. So macam tu. Okey, baik. Lalu ni kita nak ni. Okey. Yang ni kalau boleh kan, kita letak kot tepi. Tepi. Jangan, kita jangan letak kot belakang dia. Okey. So yang ni tengah dia kan. Ni tengah dia. So yang ni kita, mari duduk tangan ni tengok ikut kot tak nampak. Yang ni kita bubur tangan ni. Okey. Baik, ingat tak tadi kan, masa nak potong, Abi kata bagi lebih 1 inci kan. Okey, lebih 1 inci tu. Sebab apa? Ni Abi belajar dekat YouTube tau. Abi tengok, okey, sifu tu dia buat macam ni. Dia tak macam ni, sama macam ni. So, kita lagi senang. Kita senang. Kita, kalau kita boleh hafal, kita letak je tangan ni. Tapi untuk newbie, letak je tangan ni. Sebab tu tadi kan Abi dah bagi basi kat dia kan. Abi bagi basi 1 inci kan. Okey, so yang ni kiri. Lepas tu apa, kita ukur dan macam ni. Yang ni kita bubuh sebelah sini pula. Bubuh sebelah sini. So bubuh sebelah sini pun buat masuk basi dia letak sama parah pinggang. Yang ni Abi rasa kalau newbie dia lagi mudah lah ikut cara ni. Sebab apa? Sebabnya dia mudah. Dia mudah. Okey. Tengok betul-betul part 1 tadi kan. Ambil meniti submit satu ke. Tengok betul-betul part 1 tadi, insya-Allah ya. Sebab yang ni memang kita bagi basi 1 inci tadi. Okey, kemudian nak buat macam mana lagi yang ni? Okey, yang ni kita akan cari tengah dia. Kita akan cari tengah dia macam ni. Okey. Tak. Lepas tu getah ni pun sama juga macam kita duk jahit seluar lain kan. Abi duk ajak apa? Kita buat 4 penjuru kan. Okey. So tak dah ni. Nampak? Okey. Jalan lah. Okey. Okey. 4 penjuru. Okey. Sekejap lagi senang. Kita nak tarik yang macam tu. Sebab tu kita kena buat 4 penjuru. Kalau kita tak buat 4 penjuru lagu ni kan. Sekejap kita jek-jek. Loh buat belah ni. Apa hak redut dia sikit. Alah, buat belah nu kedut dia banyak. Biar-biar nak pakai duduk dalam. Tak mau lagu tu kan. Okay. So yang ni kita set. Kita tanda set. Lepas tu kita cari dia punya tengah. So yang ni belajar ni kan. Ingatlah nah. Jek lah getah tu. Kalau nak jek getah pinggang, buatlah tanda lah 4 penjuru lagu ni. Supaya mudah eh. Supaya mudah. Supaya orang kata apa, dia dapat apa nama. Mana dia. Ni. Supaya dia orang panggil apa, dia sama kedut dia tu, dia sama. Okey, baik. So kita dah dapat dah sekarang ni. Okey, lepas tu kita buh peniti kat dia. Okey, baik. Kita pun nak start jahit. Bila kita nak start jahit, kita ambil sebelah. Kita ambil hak sebelah ni. Apa nama? Sisi. Yang boleh nak cakap sisi je pun. Okay, so kita bubuh lang tu. Lepas tu kita tengok dia punya apa. Ni orang panggil ni. Bishi ni kan, hak syuk dia ni bukan pasal apa tau. Sebab apa nama orang panggil, dia punya jarum dia tu, kita boleh genjok, kita boleh adjust mata dia. Okay, baik. So bismillahirrahmanirrahim. Okay. So kita letak dia tau ni. Sekejap.
Eja elok-elok. Ah, tak tahu. Okey. Tidak tahu. Tak kaya ni sikit. Okey. Okey. Lepas tu kita nak jahit ni kan. Kita nak jahit. Okey. So, apa? Kain tu dia lebih daripada getah kan. Okey. So, kita pun tarik dulu. Ah, nampak dia sikit je. Sikit saja. Okey. Bila kata tadi masa kita potong, kita bagi lebih. Ha? Dia duduk macam ni. So, senang cara ni kan. Senang cara ni. Terima kasih kan kepada tu sifu hajam tu. Abi pun tengok dia. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Jalan. Okey. Sat. Dia tak berapa cun. Okay, kita kena buka dia kasar sikit. Okay. Okay. Senang saja. Okay, so kita tengok kat belakang dia. Okay, cantik. Cun gila. Cun gila tu. Okay. Nampak? Seronok betul lah orang kata menjek ni dia terapi minda. Okey, buka jarum. Dia terapi minda eh. Okey. So kita daripada kita sampai tak tahulah kata nak buat apa eh. Okey. Ada kawan satu customer lah eh. Tapi Abi dia panggil dia kok-kok lah kan. Dia kata, Abi, Abi kok ni nak tanya pendapat Abi. Kok nak tanya pendapat Abi. Adalah jiran kok. Dia kata kat kok, Bismillahirrahmanirrahim. Dia kata, ha ni dah tua-tua orang nak menjek. Tak payahlah bagi lah orang muda. Kata, jek apa eh. Lepas tu, dia jawab lah. Kata, loh tak apa lah. Saya minat nak beli. Boleh beli eh. Tapi dah saya minat, tak ada apa nak buat. Kata, lepas tu bila dia cakap tak ada apa nak buat kan. Lepas tu kok ni pun kata, betul lah. Aku pun tak ada apa nak buat. Tak tahu nak buat apa. Tak larat nak tidur lah kan. Duk guling garak. Guling garak. Ha, tu orang Kedah kata guling garak tu. Sekejap lagi dia beralih kot tu. Sekejap lagi dia beralih kot ni. Okay. So tak ada masalah benarnya. Menjahit ni dia terapi. Betul-betul terapi minda. Buatlah kat siapa pun. Ni kita pun boleh pakai. Tak payah buat kantung. Okay. Okay, jalan lagi. Laju sikit bijak ni. Habis metal. Okay. Nanti. Ejah lagi. Senang ya amat. Kena cuba. Tak cuba memang tak tahu. Okey. Dalam pola Awi tu dia ada 9 semua. Lepas tu Awi bagi lagi satu saiz lagi pola. Buat seluar kat Tok Wan. Tok Wan pun dia boleh pakai kot seluar. Okey. Tok Wan tu pakai. Bukan tak kat Tok Wan. Tok pun boleh pakai. Kadang nak pakai dalam kan. Apa? Tak pakai syemeh. Syemeh. Orang Kedah dia panggil syemeh. Okay. Nak tarik tu. Bagi terbenam dulu jarum tu. Takut pelantin ke apa. Okay. Tarik lagi. Tengok. Dah siap dah. Habis dah. Jalan lagi kan nak buat tu. Malam ni Abi ada assistant. Aikal. Okay. Sekejap lagi dia balik. Dia main saat. Okey, dah sampai ke penghujung. Okey, baik. Lepas tu kan, kita nak bagi dia macam kemas kan. Abi tunjuk dia. Nampak ada kuala kot dalam. Nampak tak? Nak tunjuk kot tu. Nampak. Nampak kan? Okey, kita nak bagi kemas dia. Okey, kita buat satu line lagi. Satu line lagi. So, macam mana? Kita genjok. Genjok sikit saja. Okey, genjok sikit saja. Apa jarum tu. Lepas tu kita jahit balik keliling tu lagi sekali. Supaya orang kata apa, dia naik atas sikit. So dia lebih kemah. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Ni tak gaduh nak ni dah lah. Okay, jalan. Okay, jalan pun kenalah perhati juga lah. Okay. So lepas ni tak gaduh lah. Tak gaduh dah. Kalau kita ramai-ramai dalam family tu dah boleh buat sendiri dah kok. Habis-habis tak ada kan. Kalau kata t-shirt lama-lama tak pakai oh. Pi potong t-shirt tu. Tarik dulu tengok bagi dia meri belah mana. Tu nampak tu. Tu yang kata terapi minda. Dia punya jack tu dia seronok lah. Awi yang jack dekat 27 tahun lah kot masuk eh. 27 dekat masuk 28 lah. Duk seronok situ menjack. Terapi tu kot eh. Okay. Getah ni kalau tengok seronok ni nak beli kat mana? Beli dekat Syuhada Guard. Kain ni pun beli kat dia juga.
Okay, kalau duk tengok Sarido ni dia duk share apa nama Awi punya bola boxer tu. Ha, okay, sebab apa? Sebab Awi kata kat dia, jomlah kita kongsi rezeki. Okay, dah duk rajin kan. Dia pun duk rajin kot, bagi free gift kain lah apalah. So, Awi tolonglah review kat dia sekali. Okay, so kongsi rezeki ni Allah kata dia lebih murah. Okay, sampai dah. Sampai dah, sembang-sembang tu sampai dah. Okay, so kita pun nak pemati kat sini. Okay, baik, hak bawah ni pun sama kok kan. Kalau kata kita rasa kita nak jahit sini pun tak apa. Okay, baik, Awi nak jahit tangan ni, guna tangan ni tadi. Tapi tadi terai dah, dia tak apa-apa nak menguat. Okay, so lipat sekali, lipat lagi sekali. Ya, lagu tu. Okay, boleh juga. Okay, so kalau kata tak mau lipat sekali pun boleh. Sebab apa? Kain ni dia tak bulu. Dia tak bulu. Jadi kita lipat sekali, lepas tu kita sembunyi dia di dalam. Orang kata apa tu? Dalam apa? Abi nak lipat sekali lah, sebab dia macam tebal sangat. Kita lipat, lipat dia dalam 6/8 kan. Okay, apa nama? Okay, so kita tok dia tengah-tengah tapak. So sekejap jahitan zigzag tu akan lindung. Lindung hujung kain tu. So dia orang kata apa, tak ada lah nak bulu-bulu bagai tu kan. Okay, so bismillahirrahmanirrahim. Nampak tak ada dah terluka sikit kain tu. Okay, macam tu. Okay, so dia dia punya apa nama? Nampak tak? Nampak dah? Nampak tak? Nampak. Tu ada lah terluka sikit. Apa cik lah elok-elok ni. Okay, kalau yang tak jok tu gunalah mesin lukis cik, tapi buat macam biasa lah. Hari jangan duk buat kelaku pula. Esok buat perangai suruh abang lelaki pergi beli. Okay, kita himpun dulu, himpun duit dulu. Mesin ni dia bagus dia, bukan pasal apa. Kalau kita nak jek lubang butang ke apa ke semua, dia mudah, dia senang. Lepas tu kita nak jek jenis-jenis lagu ni, seluar apa kan. Kalau kata hak tak ada apa yang duk panggil lo jek saja dan boleh benar habis. Tu je benar. Benar habis. Okey, saya habis, habis apa? Nak pause dulu. Okey. Allahuakbar. Okey, so kita sambung balik. Okey, kain ni dia, dia tak berapa bulu. Lepas tu kalau kita tak jahit tepi, tapi kita jahit zigzag, dia akan mata terbenam dalam zigzag tu. Okey, so dia tak ada masalah lah. Okey. Lepas tu macam biasa, jangan tarik sangat. Bila kita tarik sangat, dia akan mengedik, meleding, meleding. Okey. So kita layan dia, tapi tarik juga lah sikit. Sekejap dia jadi apa, macam benang cekang tu, tak sedap pakai pula kat bawah. Lepas tu sekejap bila kita tarik je, perak dia bunyi lah macam tu. Okay, okay, siap dah. Siap dah lah seluar kita. Okay lah, ni apa dia tau yang Abi nak buat. Kita nak, orang kata apa, potong. Sekejap lah. Ni kita nak trim getah dia kat bahagian dalam. Okay, tu dia siap dah. Ya Allah, Tuhan ku senangnya kan. Okay, lo ni kita nak potong yang ni. Okay, so macam mana kita nak potong yang ni? Jangan sampai terpotong tu pula. Okay, yang ni dia kena, nampak? Nampak elok tak? Okay, nampak kan? Okay, baik, jom. Okay, so dengan ketenangan lah orang kata, hati-hati. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah lu, bismillah lu. Okay, so kita potong saja atas dia. So kita bagi dia sama eh. Okay, potong sampai habis. Jangan duk pi ni pula kan. Okay, dia kalau mesin hak satu lagi tu, dia syok lagi mesin telok tu. Tapi tentulah esok lah dengan cik tau esok. Okay, nampak tak? So kita kemaskan dia sampai habis lah. Okay, nak habis dah, nak habis dah. Sebab tu kita mencik ni, dia ajak kita jadi seorang yang apa? Yang apa? Okay, siap dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, siap. Kita tolak tepi sikit mesin. Okay. Tu dia. Kalau nak beli pun, boleh tahan juga lah. Kan? Okay, siap. Siap habis tunjuk. Okay. So, yang ni, ni getah dia, ni seluar dia. Okey, ni
Akan di bawah dia macam tu. Okay, so kalau boleh jek bagi cantik sikit lah kan. Bagi dia rapat sikit. Okay, ni bahagian dalam dia. Ni bahagian dalam dia. So macam tu. Nampak tu? Okay. So bila kita guna mesin portable ni, kita pakai apa? Kita buat dua line. Okay, so dia okay lah. Boleh lah macam tu kan. Okay, kalau kita nak jack mesin lurui pun boleh. Jangan kata kami tak ada, tak boleh buat. Jangan kata betul, boleh buat. Tapi mesin ni pun kita buat dua line. Nah, kita buat dua line. Okay, so siap dah seluar kita ni. Okay, ni tak tahu nak suruh siapa try. Okay, so jadi we harap anda selamat mencuba. Okay, ni kantung dia. Okay, seluar lelaki macam ni kan. Okay, so selamat mencuba. Okay. So, jangan tak buat . Okay, siapa yang dah order dekat Shopee tu, insyaAllah bila dah sampai nanti. Dan jangan lupa lah, kalau order pola, order sekali lah. Kalau nak getah ke getah pun kan, mahal mana pun. Dan kain ni pun kalau beli pun boleh buat dapat sampai satu family pun boleh. Okay. Okay, so ni belakang dia. Okay, baik. Selamat mencuba lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ingat satu rumah, satu mesin jahit. Wanita berkemahiran menjahit mampu menjana pendapatan. Bye. Assalamualaikum.